Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 39 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah discharge daripada ward adalah sebanyak 6,674 kes, iaitu bersamaan dengan 80.2% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 7 Jun 2020 jam 12:30 hari, terdapat 19 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 8,322 kes. Oleh itu, jumlah aktif kes dengan keboleh jangkitan COVID-19 adalah 1,531 kes dan mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Ingin dimaklumkan daripada 19 kes baru yang dilaporkan, 6 kes adalah kes import yang mendapat jangkitan di luar negara. Daripada 13 kes penularan di dalam negara, 2 kes adalah bukan warga negara dan 11 kes adalah di kalangan warga negara Malaysia. Perincian bagi 11 kes di kalangan warga negara adalah seperti berikut. 6 kes di Selangor, 2 kes saringan pusat rehabilitasi di Dengkil, 2 kes saringan Madrasah Tafiz, 1 kes orang kena tahan di Ibu Pejabat Polis di Sabak Benam, 1 kes saringan tempat kerja di Pulau Indah Kelang, 2 kes di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, iaitu 1 kes di kluster Pangsa Puri Ceras, 1 kes bagi kluster Gombak iaitu kluster baru, iaitu saringan kontak rapat kes 7,064 dan kes 7,246. 1 kes saringan pekerja kilang di Seremban, Negeri Sembilan, dan 2 kes di Sabah bagi saringan kontak rapat, iaitu ahli keluarga kepada kes 3,641 dan kes 4,537. Sehingga kini, seramai 5 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi dan daripada jumlah tersebut, tiada kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan, dimaklumkan bahawa terdapat tiada pertambahan kes kematian berkaitan dengan COVID-19. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal sebanyak 117 kes, iaitu bersamaan dengan 1.4% daripada jumlah keseluruhan kes.